Kebangsaan Putrajaya PC11-1. Hari ini saya akan mengulas sedikit sebanyak tentang buku novel yang bertajuk Tuan Director. Buku ini adalah karya oleh Hamka, iaitu singkatan bagi Haji Abdul Malik bin Karim Amruwa. Siapakah Hamka? Beliau merupakan pendakwah Islam yang berkarisma tinggi dan sastrawan sulung. Buku beliau juga telah tersebar luas di banyak negara, antaranya ialah Malaysia dan Indonesia. Buku ini mempunyai 113 muka surat. Buku ini adalah buku fiksyen. Novel ini adalah sebuah naskah yang ringan tapi berat dengan nasihat. Iktibarnya yang disampaikan dengan lembut dan manis mampu terpesat dalam sanubari. Jadi dipendekkan cerita, buku ini menceritakan kisah tentang seorang lelaki bernama Jazuli. Beliau merupakan orang yang mampu memulakan usahawan dengan menjual emas. Setelah beberapa lama beliau menjualnya, akhirnya beliau telah menjadi kaya, tetapi sifatnya menjadi semakin sombong dan angkuh tentang hartanya. Walaupun telah banyak nasihat yang diberikan, namun Jazuli masih tidak mahu mengambil iktibar daripada nasihat itu. Disebabkan oleh sifatnya yang sombong dan cintakan akan dunia yang berlebih-lebihan, seorang demi seorang rakan seperjuangannya yang sentiasa berada di sisi Jazuli meninggalkan beliau. Apa yang boleh kita dapat sebagai pengajaran buku Tuan Director ini ialah hakikat kehidupan yang sebenarnya. Kekayaan sebenarnya bukan terletak pada wang ringgit seperti yang ramai orang fikirkan, tetapi ialah kekayaan budi, ialah kekayaan hakiki. Tak salah untuk kita mencari pekerjaan dan mengejar kekayaan kerana kita juga dituntut untuk mencari rezeki. Apa yang salahnya ialah bila cita-cita asli kita ditenggelami oleh cita-cita untuk mengejar kekayaan dan kekayaan yang bersifat sementara. Kenapa saya syorkan untuk ramai orang membaca buku Tuan Director ini adalah kerana buku ini dapat dilihatkan dengan kehidupan kita yang sebenarnya. Buku ini juga tidak mempunyai bilangan muka surat yang banyak dan mengambil masa yang singkat saja untuk menghabiskan. Tambahan pula, buku ini sangat menarik dan tidak terlalu berat untuk dibacakan oleh pelbagai usia. Di mana kita boleh dapat buku ini? Terdapat pelbagai kedai yang menjual buku ini dan terdapat juga jualan buku ini di online shopping. Antara karya Hamka yang menjadi pilihan saya adalah Lembaga Hidup dan Tenggelamnya Kapal Van Der Wijk.